لقد كان لسبإ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. Ayat 15 hingga 21 surah Saba adalah perenggan makro ketiga, yaitu berkenaan kaum Saba dan kekufuran mereka. Di awal surah ini telah disebutkan penolakan kepada hari kebangkitan oleh musyrikin Mekah. Sampaikan mereka kata Nabi menipu ataupun gila. Maka Allah telah menolak hujah mereka itu. Dan kemudian Allah menceritakan tentang Palestina dengan dua pemimpin besarnya, yaitu Nabi Daud alaihissalam dan Nabi Sulaiman alaihissalam. Mereka itu bersyukur dengan nikmat dari Allah, dan karena itu Allah tambahkan nikmat kepada mereka. Sebaliknya kaum Saba, mereka itu kaum yang tidak bersyukur dengan nikmat yang Allah telah berikan. Maka Allah balas dengan menarik balik nikmat tersebut. Kaum Saba dikatakan mendiami kawasan selatan semenanjung tanah Arab, yang termasuk sebahagian daripada negeri Yaman sekarang ini. Kerajaan Saba dianggarkan wujud dengan makmur sekitar 1000 hingga 750 tahun sebelum Masehi. Ia kemudian musnah sama sekali sekitar tahun 550 Masehi akibat serangan bertalu-talu oleh orang Parsi dan Arab. Kaum Saba pada awalnya adalah penyembah matahari. Ketika Ratu Balkis menaiki takhta dan bernikah dengan Nabi Sulaiman alaihissalam sekitar 970 hingga 930 tahun sebelum Masehi, kebanyakan kaum Saba kembali beriman dan menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Allah tambahkan nikmat kepada mereka. Allah kurniakan mereka ilmu membina impangan dan sistem irigasi pertanian yang baik. Kebun-kebun mereka di kanan dan di kiri ibu kota, yaitu Ma'rib, begitu subur dan menghasilkan panen yang sangat lumayan. Tahun berlalu, abad berganti. Generasi-generasi selepas kewafatan Ratu Balkis mula lupa diri. Mereka menganggap kemakmuran yang mereka capai adalah hasil usaha mereka sendiri dan tiada kena mengena dengan Allah yang Maha Pemurah. Maka dengan itu Allah beri peringatan, sama ada melalui para nabi atau orang-orang soleh dari kalangan mereka, agar mereka kembali mensyukuri nikmat yang Allah berikan, dan bahwasanya Allah itu Maha Pengampun. Allah akan ampuni kesalahan mereka jika mereka bertaubat.
لقد كان لسبإ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور لقد كان لسبإ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. Kaum Sabah telah tidak mengindahkan peringatan untuk kembali ke agama yang benar, yaitu menyembah hanya Allah, Tuhan semesta alam. Mereka terus bersikeras menyembah matahari. Untuk itu Allah menghukum mereka dengan menarik balik nikmat yang telah Dia berikan kepada mereka. Disebabkan kekufuran kaum Sabah, Allah telah menarik balik nikmat yang mereka kecapi selama ratusan tahun, berupa kekayaan hasil tanah pertanian yang subur. Akibatnya, kebun-kebun ditenggelami banjir berikut runtuhnya impangan Ma'rib. Kejadian dianggarkan berlaku sekitar tahun 450 Masehi. Wahab ibnu Munabbih menceritakan bahwa mereka menjumpai dalam kitab-kitab mereka bahwa penyebab hancurnya bendungan tersebut adalah karena digigit oleh tikus. Asalnya orang-orang Sabak menjaga bendungan mereka dengan kucing-kucing liar. Tetapi Allah takdirkan tiba-tiba tikus itu dapat mengalahkan kucing-kucing penjaga bendungan. Akhirnya, tikus-tikus itu masuk ke daerah bendungan dan melubanginya, sehingga bendungan mereka pecah dan banjir menimpa mereka. Banjir tersebut telah memusnahkan semua tanaman kaum Sabah. Ia juga telah menyebabkan tanah terhakis teruk dan tidak lagi subur. Dengan pecahnya impangan yang nenek moyang mereka telah bina, maka tiada lagi sumber air untuk mereka bercucuk tanam. Tanah menjadi kering kontang. Yang tumbuh hanyalah pohon-pohon yang buahnya rasa pahit, sejenis pohon cemara dan sedikit pohon bidara. Itu pun buahnya tidak lebat.
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. Allah menghukum kaum Saba disebabkan mereka kufur nikmat. Mereka tidak taat kepada syariat Allah. Balasan sebegini Allah hanya berikan kepada mereka yang kufur sahaja. Kalau tidak bersyukur dengan nikmat yang Allah telah berikan, yaitu mereka menentang syariat Allah, maka Allah akan tarik balik nikmat itu. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. Selain daripada nikmat hasil pertanian yang lumayan, nikmat lain yang Allah berikan kepada kaum Saba ialah laluan berniaga yang baik. Mudah bagi mereka membawa hasil pertanian dan lain-lain ke negeri-negeri yang diberkati, yaitu negeri di kawasan Syam, termasuk Palestina. Jarak perjalanan dari Saba ke Syam lebih kurang 2.500 km.
Kelajuan kafilah dagang menggunakan unta ialah antara 16 hingga 40 km sejam, bergantung kepada keadaan cuaca dan laluan. Bermakna perjalanan dari Sabak ke Syam mengambil masa berhari-hari lamanya. Namun demikian, di antara kedua negeri itu ada banyak penempatan atau kota di mana mereka boleh singgah untuk berehat dengan selamat. Jadi dalam perjalanan menuju Syam, mereka banyak tempat boleh singgah bermalam, menambah bekalan makanan, boleh bertukar barang dagangan dengan penduduk setempat dan lain-lain. Begitu juga dalam perjalanan pulang, barang dagangan yang mereka bawa dari Syam boleh mereka niagakan di tempat-tempat persinggahan tersebut. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Pada ayat 18 telah disebut bahawa antara nikmat Allah yang telah kurniakan kepada kaum Sabak ialah kemudahan perjalanan antara negeri mereka dengan negeri Syam. Banyak tempat persinggahan untuk mereka berhenti rehat sambil berniaga. Tetapi ada kalangan mereka yang tidak pula senang dengan keadaan itu. Mereka mahukan jalan yang sukar melalui padang Sahara yang tidak berpenghuni. Untuk menempuhnya diperlukan membawa bekal yang banyak dan unta-unta yang gagah sebagai kendaraan. Mereka memohon kepada sembahan-sembahan mereka agar perjalanan itu disusahkan, supaya orang tertentu saja yang boleh melaluinya. Supaya orang yang tidak punya banyak modal tidak mampu berniaga ke negeri Syam.
Orang-orang kaya dari kalangan mereka bertekad untuk memonopoli perdagangan itu. Begitulah busuknya hati mereka. Sikap sedemikian ternyata masih wujud pada zaman sekarang ini. Kita biasa dengar berita tentang syarikat-syarikat perniagaan yang besar memanipulasi harga dan bekalan barangan, sehingga menyebabkan peniaga-peniaga kecil sukar mendapatkan barangan pada harga berpatutan. Peniaga-peniaga kecil itu terpaksa menjual dengan harga yang lebih mahal, sebab mereka beli dengan harga yang mahal pula. Sebaliknya syarikat-syarikat besar memperoleh barangan dengan harga murah, maka mereka pun jual dengan harga yang murah. Ini menyebabkan peniaga kecil kehilangan pelanggan dan akhirnya terpaksa tutup perniagaan mereka. Mereka sangka kehendak mereka itu baik untuk mereka, tetapi sebenarnya mereka telah menyusahkan diri mereka sendiri. Mereka tidak sadar bahwa apa yang mereka harapkan itu boleh juga memudaratkan urusan mereka. Oleh karena mereka telah melakukan kesalahan dan ada keinginan yang tidak elok, maka Allah telah memusnahkan kekayaan yang mereka kecapi selama berabad-abad lamanya. Kemudian Allah jadikan kisah mereka sebagai buah mulut orang lain. Kisah mereka itu juga sampai kepada generasi kita, supaya kita dapat ambil pengajaran darinya. Temuan-temuan arkeologi, puing-puing peninggalan impangan ma'arif, menjadi iktibar bagi orang yang mahu mengambil pengajaran, agar mengamalkan sikap sabar dan syukur. Dan Allah beri musibah banjir kepada negeri mereka yang makmur itu, maka tempat tinggal mereka telah musnah. Karena tempat sudah tidak subur lagi, maka penduduk Sabak terpaksa berpindah ke tempat lain. Penduduk asal Sabak telah berpecah dan pergi ke merata tempat di muka bumi. Antara hijrah mereka adalah ke Yathrib, yang kini kita kenali sebagai Madinah. Termasuklah suku Aus dan Khazraj, yang terkenal sebagai kaum yang telah mempelawan Nabi Muhammad SAW berhijrah dari Mekah ke Madinah. Mungkin ini antara sebab kenapa suku Aus dan Khazraj tertarik kepada dakwah Rasulullah SAW, yaitu kembali ke agama Tauhid. Mungkin karena masih ada dalam ingatan mereka dari cerita turun-temurun nenek moyang mereka tentang kemakmuran negeri asal mereka, di mana ketika itu mereka berpegang kepada syariat agama Tauhid, ajaran Nabi Sulaiman alaihissalam, dan disebar kepada nenek moyang mereka oleh Ratu Balqis. Dalam kitab Tuhfat Al-Nafis disebutkan juga bahwa keturunan Ratu Balqis dari negeri Sabak telah sampai ke Nusantara. Dikatakan bahwa mereka memainkan peranan penting dalam mewujudkan tamadun orang Bugis di Sulawesi Selatan. Bahkan menurut pengarang kitab tersebut, nama suku Bugis diambil dari nama Balqis. Begitu juga bentuk tulisan atau aksara Bugis adalah mirip dengan tulisan kaum Sabak yang ditemui di kawasan runtuhan impangan Ma'rib. Wallahu a'lam bishawab.
فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين. Potongan ayat 20 dari surah Saba. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walaqad saddaqa alaihim iblisu dhanna, yang bermaksud, dan sesungguhnya iblis telah dapat membuktikan kebenaran sangkaannya terhadap mereka, adalah merujuk kepada kata iblis semasa dia minta dipanjangkan umur sehingga kiamat. Waktu itu iblis kata manusia tak akan sabar dan syukur, dan dia akan sesatkan mereka. Dan memang sekarang ini pun iblis telah berjaya menyesatkan ramai manusia. Dan apa yang dilakukan oleh penduduk Sabah itu membenarkan kata-kata iblis itu. Memang kebanyakan manusia tidak sabar dan tidak bersyukur. Maka kebanyakan manusia ramai yang mengikut bisikan iblis. Apa yang dibisikkan oleh iblis dan syaitan telah diikuti oleh kebanyakan manusia. Begitulah yang telah terjadi kepada penduduk Sabah dan kebanyakan manusia sepanjang zaman. Yang terselamat adalah sebahagian kecil saja dari manusia. Mereka tidak terpedaya dengan iblis karena mereka benar-benar beriman. Karena itu ada dijumpai tulisan lama kaum Sabah yang menunjukkan ada yang menyembah Allah. Tapi seperti biasa mereka tidak ramai, karena majoriti dari penduduk Sabah itu adalah penyembah matahari. ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين. ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين.
وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ. Ayat ini menegaskan bahwa iblis tidak dapat kawal dan menguasai manusia yang beriman. Iblis dan syaitan hanya boleh bisikkan perbuatan jahat kepada manusia. Allah membiarkan iblis menggoda manusia semata-mata untuk menunjukkan beza antara orang yang beriman dengan akhirat dengan mereka yang masih ragu-ragu mengenainya. Sikap mereka tidak sama. Yang yakin dengan akhirat akan gunakan hidupnya di dunia untuk buat persediaan bagi kehidupan akhirat. Sebaliknya yang tidak yakin dengan akhirat akan menghabiskan umurnya di dunia untuk mengumpul dan menimbun harta yang pada akhir hayat mereka semuanya mereka tinggalkan. Semua kejadian yang diceritakan itu adalah dalam kawalan Allah yang Maha Memelihara. Tidak ada yang berlaku melainkan dengan izin Allah. Bila Allah beri nikmat kepada manusia, Dia berikan dua pilihan, sama ada syukur atau kufur. Bila Allah timpakan musibah, Dia beri dua pilihan, sama ada sabar atau ingkar. Maka Allah akan balas manusia sesuai dengan bagaimana mereka menyikapi keadaan-keadaan itu. Wallahu a'lam bissawab. وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ. وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ